Seorang lelaki berusia 22 tahun dijatuhkan hukuman gantung sampai mati manakala rakannya berusia 20 tahun dipenjara selepas didapati bersalah kerana membunuh isteri kepada seorang anggota polis 3 tahun lalu. Keputusan itu diputuskan oleh Pesuruhjaya Kehakiman Azmari Hussein di Mahkamah Tinggi Taiping selepas mendapati pihak pembelaan gagal membuktikan keraguan munasabah di akhir perbicaraan. Ketika membaca keputusan tersebut, Azmadi memberitahu tertuduh pertama merupakan pesalah juvana ketika kejadian. Tidak boleh dihukum gantung namun mahkamah memerintah tertuduh dipenjara sehingga mendapat keampunan Sultan. Tertuduh kedua pula, A. Nagarujun, dijatuhkan hukuman mati. Kedua-dua didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Mengikut pertuduhan, kedua-dua mereka melakukan pembunuhan ke atas Izzah Abdullah, 52 tahun pada 11 Februari 2015, dikira jam 12.30 minit tengah malam sehingga 2 pagi di Taman Tanjung Emas, Ulu Kinta, Ipoh. Pendakwaan dijalankan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Azrul Faiz manakala Nagarujun diwakili Peguam Datuk Naren Singh dan tertuduh berusia 20 tahun diwakili Ranjit Singh.